TV, KPM. Hello Assalamualaikum kepada anda semua yang sudah menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya Wani Kerry. Ya, sebelum tu Wani nak tanya lah, apa khabar anda semua semua sihat tak? Ha, Wani doakan agar anda semua sentiasa sihat dan terhindari daripada penyakit COVID-19 ini kerana apa? Sekarang ini kita masih tahu kita masih lagi belum menang demi memutus rantaian ini. Jadi apa tanggungjawab kita sebagai rakyat Malaysia? Kenalah sentiasa pakai hand sanitizer, pakailah pelitup muka, jagalah jarak. penjara kan sosial sekurang-kurangnya satu meter dan paling penting kalau tiada urusan yang penting jangan keluar rumah. Okey? Baiklah, untuk subjek hari ini kita akan belajar satu subjek yang agak menarik iaitu subjek sains komputer. Tapi nak tahu jugalah sains komputer ni dalam subtopik dia ada apa? Tapi kalau nak tahu apa akan kita belajar hari ini, kita mesti nak tengok profil guru kita. Jadi jom, tanpa melingkarkan masa, mari kita saksikan profil guru kita pada hari ini. 16 tahun pengalaman mengajar. Jadi ini dah kita bawakan ke Studio Road to Success hari ini. Cikgu Masyitah dari SMK Aminuddin Baki Kuala Lumpur. Assalamualaikum cikgu. Apa khabar? Assalamualaikum. Baik, alhamdulillah. Baik. Alhamdulillah. Saya sihat seperti biasa lah macam nilah cikgu sihat sentiasa. Alhamdulillah. Ya alhamdulillah. Jadi kita nak ucapkan terima kasih kerana sudi bersama dengan kami di Studio Road to sukses hari ini ya, sama -sama. dan sebelum kita nak mulakan uh, benda pertama sekali Wan akan minta uh, para tetamu kita untuk sama-sama pergi ke meja istimewa yang disediakan okay. untuk kita membuat proses sanitasi tangan kita cikgu. Okey. Okay. Jadi cikgu boleh pakai hand sanitizer dulu okay. sebagai langkah berjaga-jaga. Uh, kita pun dah jaga jarak satu meter ni kemudian wangi pula pakai Okey, ha, ini dia. Tapi cikgu Wan ni nak pesan uh, sepanjang program ini kita akan kekal memakai pelitup muka ya cikgu yeah. sebagai okay. langkah pencegahan. Dan sekarang ini kita pun dah membuat sanitasi, uh, tibalah masa untuk Wan tanya cikgu. Okay. Hari ini apa yang akan kita fokuskan dalam sains komputer ini cikgu? Okey, hari ini kita akan belajar bab 2 uh, tingkatan 4 iaitu okay. tajuk, di bawah tajuk pangkalan data tapi okay. kita ambil uh, subtopik yang pertama iaitu pangkalan data hubungan pangkalan data hubungan. Ha hmm. mungkin ada anda yang di rumah tak tahu sebenarnya apa maksud pangkalan data hubungan ni ya cikgu sebab tidak semua pelajar mengambil subjek ini betul? Nah, betul. Dan sekarang ini... ini subjek elektif. Subjek elektif. Ya. Ha jadi kalau anda nak tahu apa rupa sains komputer dan pangkalan data ni kita nak dengarkan dululah pandangan calon mengenai subjek ini. Mari kita dengarkan. Didik TV KPM Tahun ini menjadi agak mencabar bagi saya kerana harus menduduki SPM dalam suasana pandemik dan belajar melalui Ia Ianya bergantung kepada persediaan setiap pelajar dari segi internet dan ulang pelajar kaji pelajaran. Akan tetapi, saya juga sering merasa kurang selesa ketika belajar di rumah kerana persekitaran yang agak bisik. Saya berharap dapat kembali ke sekolah secepat mungkin. Uh, saya ingin mengusirkan saya punya tajuk yang susah bagi saya dalam subjek sains komputer iaitu 1.3 gate logic bab 1 apa yang susah bagi saya aa, dalam tajuk ini adalah aa, kerana saya untuk aa, susah memahami uh, kombinasi ini kombinasi gate logic Selain itu saya susah untuk uh, menghafal dalam uh, nombor gate juga. Uh, apa yang menyebabkannya? Apa yang menyebabkan saya susah adalah saya kurang dapat daripada rujukan. Uh, selain itu saya juga susah untuk memahami uh, tajuk baru ini. Ini kerana uh, kita sedang dilanda pandemik COVID-19 yang menyebabkan saya susah untuk uh, mempelajari sesuatu tajuk yang baru. DZ, KPM. Baik itu dia merupakan pandangan calon SPM mengenai subjek sains komputer dan lebih-lebih lagi rata-rata mereka mengatakan bahawa bahagian pangkalan data hubungan ini agak susah cikgu kerana hmm. pembelajaran dari PDPR dan juga di kelas itu memainkan peranan yang sangat berbeza. Jadi mungkin cikgu ada tips untuk mereka untuk orang kata skor bahagian ini dan kenapa pentingnya untuk mereka belajar bahagian pangkalan data hubungan ini cikgu? eh okay. uh, sebenarnya uh, tajuk ni, uh, ni berkait juga dengan tajuk uh, kertas kertas projek murid lah kan uh -huh. jadi memang uh, dalam suasana pandemik ni uh, tidak dapat uh, bersemuka dalam proses uh, pengajaran dan pembelajaran so memang agak sukar uh -huh. jadi tips yang saya boleh cadangkan kepada murid okay? satu iaitu um, kena tukar mindset atau paradigma mm -hmm. subjek tu susah. okay? so dia kena ubah persepsi tu jadi dia cuba um, bina keseronokan untuk belajar subjek ni. Ya. Yeah. Uh, sebab tak ada pilihan sebab dah pilih dah. Dan nak periksa pula tahun depan. Ah uh, bulan Mac nanti. Jadi dia kena uh -huh. mewujudkan perasaan seronok. Kemudian yeah. memang agak sukar mendapatkan bahan rujukan tapi uh, kelas kelas PDPR masih berlangsung uh, seperti biasa. Guru-guru masih mengajar di Uh, daripada rumah. Uh -huh. Jadi, kita minta untuk murid tidak miss kelas. Sentiasa hadir pada uh, kelas, uh, bagi tumpuan semasa cikgu mengajar dan sekiranya tidak faham, terus bertanya. Yeah. Terus bertanya kepada guru dan selebih daripada itu, uh, boleh tonton Didik TV. Ya, yeah. okay. itu dia. Cikgu dah bagi tips mengenai macam mana nak menguasai bahagian panggilan data hubungan ni ya cikgu. Mm. Kenalah sentiasa orang kata committed dalam kelas atas talian. Ha, okey. Cikgu pun dah beri tips cikgu hari ini. Jadi kita mesti nak tahu lah betul ke subjek ni susah. Ha, kalau nak tahu susah atau senang, kenalah tunggu sampai habis dan anda di rumah jangan ke mana-mana. Kerana selepas ini kita akan bersama dengan cikgu Masita untuk sama-sama memberi teknik menjawab dengan baik hanya dalam Rotus Sukses SPM 2021 sebentar saja lagi. Didik TV KPM TV KPM Bertemu kembali dalam Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya Wani Keri dan juga masih bersama Cikgu Masyita selaku Pegawai Perkhidmatan Pendidikan dari SMK Pendidikan Baki Kuala Lumpur. Dan hari ini Cikgu bukan kita berdua sahaja yang akan bersama-sama belajar yeah. sains komputer hari ini. Kerana kita akan bersama dengan uh, beberapa orang uh, murid dari dua sekolah yang berbeza di sini Cikgu. Ya, yeah, dari dua sekolah. Dua sekolah yang berbeza. Jadi jom tanpa meninggalkan masa kita nak berkenalan dengan mereka semua. Assalamualaikum. Selamat sejahtera. Apa khabar semua? Ah, boleh ambil mikrofon. Kawan Wani nak juga dengar suara anda semua. Hello. Hello. Okey, di sini kita ada dari SMK Amiruddin Baki. Ah, tak apalah. Disebabkan ada dua sekolah berbeza, kita minta mereka untuk introduce sendiri. Ya. Kita mulakan dengan uh, Najah. Beritahu nama dan juga sekolah anda. Sebab itu, saya sudah tu semua. Saya Naya Safa, mengambil tim Naya Saya daripada SMP MB Baki. Okey, terima kasih. Seterusnya kita ada Shinma. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Shinma Khan daripada Sekolah Amirudin Baki, Kuala Lumpur. Okey, baik. Seterusnya Intan. Assalamualaikum salam sejahtera. Nama saya Intan Syahadah. Saya daripada SMP Okey, baik. Dan akhir sekali dari SMK Amin Dunin Baki, S. Ada ke S kat sini? Ya. Yeah. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Is Edin bin Mawan daripada SMK Amin Dunin Baki. Okey, sebutannya Is ya. Is Is Edin Betul. Okey, dan kita ha. ada pelajar dari SMK Kamunting Bakti Perak. Ha, seorang pelajar. Silakan Dini. Assalamualaikum, nama saya Nadini Batisya daripada SMK Komuniti Batik. Okey, baik kita ada lima total anak murid hari ini yang bersama dengan Cikgu Masyita. Jadi, saya nak tanya anda di atas talian, kalau anda sudah bersedia, sila tunjukkan thumbs up macam ini depan kamera. Dengan penuh semangatnya untuk belajar hari ini. Okey, itu dia semangat yang kita inginkan. Jadi, kalau anda di atas talian sudah bersedia, anda yang di rumah pun sudah bersedia, mari kita mulakan sesi pembelajaran kita pada hari ini. Silakan Cikgu. Okey, terima kasih Wani. Okey, assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Apa khabar? Okey, saya Cikgu Masita akan bersama-sama anda semua pada petang ini untuk kita membincangkan tajuk pangkalan data hubungan. Okey, jadi a uh, murid-murid semua sudah bersedia? Sudah. Wani? Saya sudah bersedia, okay, Cikgu. Kita mulakan. Okey, ini tajuk kita, tajuk pangkalan data. Okey, tajuk pangkalan data ini dalam bab 2. Uh, tingkatan 4 okey so kita ambil uh, tajuk sub tajuk yang pertama iaitu pangkalan data hubungan okey saya uh, perkenalkan dulu standard pembelajaran okey standard pembelajaran ini ialah apa yang murid perlu kuasai pada akhir sesi perbincangan kita pada petang ini okey yang pertama murid perlu menjelaskan kepentingan integriti data ketekalan data dan kelewahan data Okey, yang kedua, okey seterusnya murid perlu membezakan model-model pangkalan data. Ada empat model ni. Uh -huh. Okey, yang pertama yang kita panggil model pangkalan data hierarki, model pangkat rangkaian, model hubungan dan model berorientasikan objek. Uh -huh. Okey, ada empat model keseluruhannya. Okey, tapi sebenarnya untuk murid-murid mereka akan selepas ini, selepas sub tajuk ini, mereka akan lebih memberi tumpuan kepada tajuk model pangkalan data hubungan. Mm -hmm. Okey, dan kalau kita sempat, kita akan uh, masuk sub tajuk yang ketiga dan yang terakhir dalam tajuk pangkalan data hubungan iaitu untuk mengenal pasti entiti, atribut, set hubungan dan kekardinalan. So, kekardinalan ada tiga juga Wan mm -hmm. Okey, satu ke satu, satu ke banyak dan banyak ke banyak berdasarkan keperluan pengguna. So, Baik. inilah yang kita akan bincangkan pada petang ini. Mhm. Uh -huh. Okey, saya terus uh, saya teruskan. Okey, so uh, kita lihat pada uh, rajah ini. Okey, a uh, rajah ini murid-murid uh, boleh rujuk pada muka surat 194. Okey, rajah ini uh, menerangkan tentang uh, maksud uh, data dan maklumat. Mhm. Uh -huh. Okey, uh, data okay, dan maklumat ni dia ada kaitan So apakah dia data? Mana boleh saya tanya murid-murid sebab murid-murid dah belajar ni? Ya. Semestinya boleh cikgu. Cikgu nak tanya siapa? Okey, boleh saya tanya uh, is is apakah maksud data? Apa maksud data is? Jadi data ni adalah fakta mentah yang belum diproses. Okey, fakta, fakta mentah, mentah. Boleh bagi contoh tak is? contoh ada macam contoh markah peperiksaan. Okey, okey. Betul ya. Contoh markah peperiksaan. So data ini ialah fakta mentah. Okey, dia boleh jadi orang, dia boleh jadi tempat, dia boleh, boleh jadi benda uh, dan sebagainya yang mengikut persekitaran. Okey, uh -huh. mengikut persekitaran. So macam yang is berikan tadi, dia bagi persekitaran sekolah iaitu markah perperiksaan. Ya. Yeah. Okey. Okay. So, data mungkin kalau markah dalam bentuk nombor lah. Uh -huh. Mungkin katakan 85. So, data ini dia boleh jadi ada makna, ada, ada sedikit bermakna ataupun tidak bermakna langsung. Uh -huh. uh, tapi bila dia akan menjadi bermakna? Okey, data ini akan menjadi bermakna apabila dia dikutip, dikumpulkan, disimpan, diproses. Okay, ataupun dibuat analisis. Uh -huh. Okey. So bila kita dah buat analisis kepada data yang kita dapat. Barulah dia bertukar menjadi maklumat. Uh -huh. uh, maklumat itu adalah maklumat yang bermakna. Uh, bila dia dah, dah diproses atau dianalisis. Data tersebut menjadi data bermakna. Okey. Sebagai contoh Yohani. Kalau markah itu. Katakan Is uh, bagi contoh 85. Okey. Kalau dia bagi contoh 85. So, 85 itu bila diproses, kita katakan 85 ialah untuk mendapat grade A. Uh -huh. ha, sebagai contoh, kan? So, barulah data 85 tadi, dia bernilai uh -huh. atau bermakna. Ya. Yeah. Okay? Ha, jadi, itulah perkaitan antara hubungan data dengan maklumat. Baik. Okey, murid-murid semua? Okey. Okay. Jom kita teruskan. Okey, kita teruskan. So, di sini uh, ialah uh, rajah proses perkembangan ataupun evolusi pengurusan data. Okey, bermula dengan sistem pemproses, pemprosesan manual, kemudian sistem pemprosesan fail dan seterusnya, ha ini yang kita nak belajar ataupun yang kita nak buat Iaitu sistem pangkalan data. data. Hmm di akhir nanti murid-murid kena boleh membangunkan satu sistem yang melibatkan pangkalan data. Mhm. Mm Okey, so kita pergi lebih uh, teliti kepada apa dia sistem pempurusan manual dan yang seterusnya ini. Okey, so ini adalah gambar banci penduduk dan perumahan ni. Uh, sekarang pun kempen ni masih berlangsung eh. Uh, kerajaan telah pun uh, meminta untuk program uh, banci ni uh, dimintanya uh, apa semua penduduk yang belum membuat bancian untuk uh, melayari uh, e census untuk membuat bancian uh -huh. uh, tapi uh, saya bukan nak cerita pasal e census sebab e census tu dah tentu dia ada pangkalan data tapi yeah. saya, saya nak cerita apa yang berlaku semasa saya kanak-kanak dahulu uh -huh. okey 10 atau 20 tahun yang lalu proses manual Okay, proses proses manual walaupun proses manual ni uh, sekarang pun mungkin akan dibuat tapi ditangguhkan disebabkan PKP ni. Mhm. Mm Okey, so kita lihat pada gambar ni. Ini ialah proses manual yang mana banci penduduk dibuat. Okey. Apa tujuan banci penduduk ni ialah untuk dibuat untuk mendapatkan profil penduduk dan perumahan seluruh negara kepada penduduk di negara kita. Okey. Jadi data-data yang diperoleh tu akan digunakan untuk mencipta dasar-dasar pembangunan dan ekonomi negara. Mhm. Uh -huh. So nampaknya setiap data yang yang dikutip oleh pegawai-pegawai banci ini sangat bernilai. Uh -huh. Okey, jadi ini mungkin situasi uh, ini adalah situasi 20 ta 10 tahun yang lalu pada 2010. Uh -huh. Okey, uh, tapi uh, saya menceritakan pengalaman saya masa kanak-kanak sebab saya melihat situasi pegawai banci datang ke rumah dan buat bancian. Ya. Yeah. Mai, cuba kita bayangkan bila proses manual dan pegawai-pegawai ini perlu pergi ke serata negara. Mm. Ah sorry, ke seluruh negara dan setiap rumah yang ada. Ya, yeah, berapakah <laughs> bilangan tenaga manusia yang diperlukan? Betul, besarlah mesti akan jadi ramai lah kan cikgu? Yeah, ya, betul, jadi ramai. Mm -hmm. Sebab tu dalam situasi pandemik ni kerajaan tak boleh membuat proses bancian secara semuka. Sebab tu pergerakan ramai yang akan keluar. Betul. Ah sebab tu kerajaan menyeru ni saya pun promote juga untuk yang belum lagi um, melayari ataupun melaksanakan tanggungjawab untuk membuat bancian. Ah murid-murid boleh tanya ibu dan ayah kalau belum ah, minta mereka buat. Mhm. Mm Okey okay, so, so uh, kita lihat ya. Okey proses ni melibatkan tenaga manusia yang ramai dan kemudian um, banyaklah proses. Okey. Yeah. Kemudian Baik. B, um, proses manual ini dia tidak menggunakan komputer. Uh -huh. uh, dia adalah proses yang basic iaitu menggunakan kertas dan borang um, kertas tu maksudnya borang-borang dan uh -huh. mungkin pen untuk buat catatan. Okey. So jadi dalam proses manual ni ada kelemahannya. Uh -huh. Okey, ada kelemahan. So ini saya uh, tunjukkan uh, antara kelemahannya lah. Okey, menggunakan tenaga manusia yang ramai. Okay, walaupun uh, ini ada kebaikannya uh, low cost dia. Mm -hmm. Low cost tu uh, ni apa kos uh, yang, yang rendah. rendah lah. Okay, uh, tapi uh, ni cuba lihat ni apa dia ni? Uh, so ini bayangan kalau semua kertas kertas yang dibuat catatan tu nak disimpan di mana? Mm -hmm. Ada tentu kalau satu negara memerlukan ruang yang besar, bilik yang besar dan a uh, kabinet yang besar. Yeah. So satu kelemahan dia dia akan jadi bila besar macam ni sekiranya ada data yang tertentu yang kita perlukan proses carian tu menjadi lambat. Ya, kena cari satu per satu. Ya, kan? Wan <laughs> ni kita boleh bayangkan, ya. ya? Okey, so jadi atas uh, sebab itulah sistem pemprosesan manual bertukar ataupun ditambah baik okey kepada sistem pemprosesan file. file. Okey. Sistem pemprosesan file ni menggunakan komputer. Okey, secara asasnya sistem pemprosesan fail ada pengguna. So siapalah penggunanya? Kemudian kita ada komputer yang ada sistem pengoperasian. Kemudian sistem fail dalam komputer kita ada fail-fail yang kita simpan. Mhm. Okey, so ini uh, proses ni ditambah baik. Namun begitu, masih ada kelemahannya. Okey, bayangkan uh, saya cerita pula uh, situasi kita. Mhm. Okey. Pernah tak wani uh, wani uh, buat duplikat uh, duplicate file satu simpan di desktop, satu simpan di C drive. Ada tak buat macam tu? Pernah dulu masa sekolah rendah lah selalu. Ha ah, okey. So pengalaman ni mungkin kita ada buat. So kadang-kadang uh, pada file yang di desktop kita buat proses kemaskini. Uh -huh. Kemudian kita diminta untuk submit borang tersebut atau sebagainya dan file tu kita pergi ambil daripada yang di C drive. Aha. So data yang di um, di C drive tu mungkin belum dikemas kini. Ya. Yeah. Uh, so nampak tak ada kelemahan juga di situ. Yeah, dia walaupun jadi tidak teli di situ. Ya, yeah, betul. Tidak teli. Aha. Ha, tak teli. Jadi data tu tidak dikemas kini. Ya. Yeah. So nanti kita bagi tahu apa istilah yang paling sesuai kita gunakan untuk data yang macam tu. Okey. Ha, uh, okey. Seterusnya uh, kita boleh nampaklah. Ha uh, ni proses a uh, multiple cell yang saya masukkan tadi tulah dan mm -hmm. yang tidak dikemas kini. Okey, so kemudian uh, disebabkan situasi ni kita tambah baik lagi uh, okey pencipta-pencipta telah uh, programmer telah menambah baik lagi dengan mewujud mewujudkan sistem pangkalan data. data. Hmm, so ini yang kita nak belajar. Mhm. Mm okey, sistem pangkalan data ialah sistem perisian yang menguruskan pangkalan data. Okey. Ah so pangkalan data ialah koleksi data logikal. Okey data yang banyak ni eh? koleksi kan uh -huh. yang berkaitan dan strukturnya membolehkan kandungan dikeluarkan, diuruskan serta dikemaskini dengan mudah. Uh -huh. sebab sebab apa dia kata membolehkan kandungannya dikeluarkan, diuruskan dan dikemaskini dengan mudah? Sebab ada ciri-ciri yang kualiti yang perlu ada baru Uh, ...kita boleh kata itu ialah sistem pangkalan data. Okey. Okey. So kita nak tahu tak apa kualiti yang perlu ada pada data tersebut, What ni? Nak tahu, cikgu. Okey. So murid-murid, saya skip ini. Uh, ini saya tunjuk contoh. Contoh. Okey. Nanti kita pergi balik, boleh? Mm -hmm. Okey. So ini ialah ciri-ciri uh, uh, yang perlu ada ataupun kualiti yang perlu ada... ...pada satu sistem pangkalan data. Iaitu integriti data, ketekalan data dan kelewahan data. data. So yang Wani sebut tadi, tele itu okay. ada kaitan dengan istilah tiga yang kita akan bincangkan ini. Baik. Okey. So setakat ni murid-murid macam mana? Okey? Murid atas talian. Ha. Okey. Okay. Mereka masih mengikuti lagi. Okey. So saya pergi back sekejap Wani. Okey. Ini ialah kelebihan dan kelemahan uh, yang ada pada sistem pangkalan data. Okay, so ada banyak kelebihan berbanding kelemahan kalau ikut di sini. Mhm. Mm okay, so yang pertama kelebihannya ialah kos kemasukan, kemaskini, capaian dan penghapusan data dapat dikurangkan. Kemudian meminum, meminimumkan kelewahan data. Okay, perkongsian data jadi lebih mudah. Mhm. Uh -huh. okay, sistem pangkalan data ni boleh dikongsi uh, di mana-mana saja dan uh, pada bila-bila masa. Okay. Data tidak tekal dapat dikurangkan. Okey, nanti kita akan lihat perkaitan itulah dengan istilah yang kita akan belajar nanti. Kemudian saya bacakan sedikit kelemahan. Okey, perlukan masa yang banyak dalam mereka bentuk. Okay, kita perlukan pakar. Mungkin calon-calon lima orang ni ialah pakar-pakarnya nanti. Ya. Kita doakan sama-sama. Amin. Okey, kemudian kompleks dan sukar direka ah uh, perlukan perisian dan perkakasan dan sebagainya lah perlukan kemahiran. Mhm. Mm uh, okay. So ini ialah contoh pangkalan data. Ah uh, pernah tengok ni? Ah yang belah kanan tu selalu cikgu. Ya, yeah, uh. ini yang selalu kita pada guna sekarang kini. Ke mana-mana saja. Ah bayangkan wah data yang dikumpul oleh aplikasi My Sejahtera pada masa kini dalam tempoh satu minit berapakah data yang dikumpul atau di di scan oleh orang hmm. ramai kan tak terkira tu cikgu ya betul kalau kita di satu organisasi pun dah mungkin setiap masa ada orang keluar masuk betul ha, kalau di stesen minyak sajalah kita boleh tengok kan Aha. ha. so bayangkan satu negara uh -huh. so dia memerlukan uh, kata satu sistem yang betul dan tepatlah Betul. Uh, so pakar-pakar lima ni mungkin akan jadi pakar satu hari okay. satu hari nanti juga, eh. Yeah. Okey, selain tu kita ada uh, kalau untuk murid mungkin mereka biasa dengan ni, APDM. APDM. Okey, ibu bapa pun awal tahun ni semasa proses um, kemaskini data anak-anak eh mm -hmm. uh, sebab kita tak boleh lagi bersemuka masa tu. So ibu bapa pun mungkin dah biasa dengan uh, maklumat atau sistem ini. Mm -mm. Okay Okey. So, ini contoh. Tapi, ada banyak lagi. Boleh tak kita dapatkan daripada murid-murid ni? Contoh-contoh lain yang mereka tahu. Siapa nak bagi contoh yang lain selain ha. daripada gambar tu? Intan nak cuba, Intan? Okey, cuba bagi satu. Oh, tapi, Shima nampak kumat-kumat kamik <laughs> tu. Shima nampak okay, banyak Shima. idea. Kita okay, tanya Syima pula. nak jawab ke? ya yeah, simma aplikasi google form aplikasi google form okey google form okey google form, okay. uh, form tu juga uh, kita kata kalau kata google eh uh, mm -hmm. ni google juga adalah satu kumpulan pangkalan data yang mengumpulkan banyak data-data mm -hmm. dari satu dunia bukan satu malaysia aja betul okey selain daripada itu Wani mm. sendiri uh, ada buat shopping online Semestinya. So, <laughs> setiap hari. <laughs> Okey, ha itu juga uh -huh. menggunakan pangkalan data. Uh -huh. Okey. Ha so kita bayar bil air, bil hmm. elektrik secara online dan sebagainya ataupun kalau tak secara online pun kita pergi ke kiosk kiosk, khas masa yeah. boleh pergi dulu itu dia mempunyai pangkalan data yang tertentu. Maksudnya cikgu pangkalan data ni nak lebih mudah faham adalah satu aplikasi ataupun platform yang perlukan setiap pengguna mengisikan data mereka lah kan? Ya, itu then, namanya pangkalan data. Ha kemudian pangkalan data dia mengumpulkan data-data tu uh -huh. dan data itu digunakan untuk uh, di, untuk digunakan untuk diterjemah untuk memudahkan urusan selanjutnya. Ya. Yeah. Okey, maksudnya benda ni ada di sekeliling kita. Yeah, kita betul. menggunakan dia setiap hari. Ya, setiap saat kita. Ya. Yeah. Yeah. Okey. Baik, cikgu. Ha, nampaknya kita dah sampai ke uh, sistem pangkalan data di mana Wani pun dah faham pangkalan data tu apa. Okay. Ha, mesti anda yang di rumah pun dah mula dapat faham dah sebenarnya sains komputer dan bahagian pangkalan data ini tidaklah sesusah mana. Kan, cikgu? Mm, betul. Okey, tapi sebelum tu apa kata kita nak berehat seketika. Uh, kita nak bagi mereka refresh dulu fikiran mereka untuk subjek ini dan kembali selepas ini dalam ratus Sukses SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Kembali dalam Ratu Sukses SPM 2021 bersama dengan saya, Wani Keri. Ha, sebentar tadi, semasa rehat, kita dah saksikan uh, uh, apa orang kata, kata-kata semangat daripada lepasan SPM tahun 2020 dan juga orang kata pelajar cemerlang. Dan kita dapat dengarkan tips yang banyak diberikan uh, lebih kepada usaha. Kerana usaha itu merupakan tangga kejayaan. Jadi, Wani pasti anda semua yang sedang menyaksikan Ratu Sukses dan semua anak murid cikgu dalam atas talian ini, kalau sentiasa usaha, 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 sehem, Insya-Allah pasti akan diberikan kejayaan yang tidak akan kita jangka di penghujungnya. Okey, uh, kita dah berehat sebentar tadi dan sekarang ini kita masih dengan Cikgu Mashita dan juga lima orang pelajar. Uh, kita ada empat orang dari SMK Aminuddin Baki dan seorang anak murid dari SMK Kamunting Bakti Perak. Uh, jadi tanpa melengahkan masa, mari kita teruskan dengan subjek kita hari ini. Dimestilakan Cikgu. Okey, saya teruskan. Terima kasih ya, Wanni. Mhm. Okey, kita akan fokuskan kepada uh, iaitu ciri-ciri data ataupun kualiti data yang perlu ada pada satu data itu untuk menjadikan pengkalan data itu pengkalan data yang baiklah uh -huh. Okay, iaitu integriti data pengkalan data dan kelewahan data so kita lihat integriti data so keyword dekat sini ya murid-murid kita tengok maksud bagi integriti data itu kesempurnaan ketepatan dan kesahan data Okay, dan aa, ketepatan data ni ialah sah melalui seluruh kitaran hayat data. Okay, so integriti baru kita kata aa, data tu data yang baik. So dalam integriti data tu, aa, dia perlu mencapai tiga integriti yang di bawah ini mm -hmm. iaitu integriti entiti, okay, integriti rujukan dan integriti domain. domain. Okey, apa yang dimaksudkan dengan integriti entiti? Integriti entiti kalau kat sini kita tengok sekurang-kurangnya satu atribut data yang unik bagi setiap rekod uh -huh. ataupun maksudnya mesti ada kunci primer. Okey, kunci primer mesti unik dan tidak boleh null. Mm uh -huh. Okey, kemudian integriti rujukan atribut daripada dua jadual mempunyai hubungan dan nilai yang sama. Okey, yang ni murid-murid telah belajar Okey, kalau murid tingkatan 4 mereka akan belajar nanti iaitu um, dua jadual ni dia akan menggunakan kunci asing. Ha, uh, so asing. Nanti, ya, nanti uh, untuk tajuk kunci asing uh, kita akan belajar selepas ini. Okey, kemudian kita ada integriti domain iaitu atribut-atribut data dalam jadual mestilah betul dengan berasaskan satu domain masalah. Mm -hmm. Okay, so ini juga nanti saya akan tunjukkan macam mana ini masukkan integriti domain. So kita pergi seterusnya. Okay, kenapa kenapa perlu ada integriti data? So ini adalah sebab-sebabnya. Okay, supaya untuk mengelakkan data yang lemah ataupun korak ataupun hilang lah. Okay, kemudian mengelakkan perubahan yang tidak sengaja so sebab kita nak data yang tepat betul ha contohnya kalau dalam banci penduduk tu kita nak tahu bilangan penduduk dekat malaysia kalau data korak, mungkin nanti ada pembangunan atau uh, ekonomi di kawasan yang sepatutnya tidak mendapat mm -hmm. kan tidak dapat dilaksanakan di, di okey so ini contoh ya eh data so kita lihat uh, dekat soalan ini integriti data dekat sini Okey, ini ialah integriti data. Lihat kat sini ya. Uh, nombor pendaftaran kat sini sama. Pada yeah. anak panah tapi namanya berbeza. Berbeza. Sebab tu kita kata data ini tiada integriti. Mhm. Mm ah, ha, ni contoh eh ya. nombor pendaftaran sama tapi nama berbeza. Okey, seterusnya yang kedua kita lihat ketekalan data. Okay, keyword dekat sini yang dibolkan itu iaitu konsisten, konsistensi ataupun keseragaman data yang ya. boleh mempengaruhi kebolehpercayaan data. Okay, kenapa penting ketekalan data? Sebab kita perlukan data yang konsisten, maksudnya yang seragam. Mm uh -huh. okay, untuk memastikan data itu boleh dipercayai, tak boleh dipersoalkan. Uh -huh. okay, saya bagi contoh yang ini. Ini ha, situasi di sekolah. Ya. Katakanlah cikgu macam saya cerita tadi, dia simpan markah murid satu di desktop satu di uh, drive. C drive. Mm -hmm. Kemudian tiba-tiba bila semak ada perubahan markah. So cikgu pun betulkan markah di desktop. Desktop sahaja. Ha tapi <laughs> kemudian bila uh, katakan guru min, pengetua minta markah. So parent nak kita submit markah yang pada uh, C drive. Aha. Oh tepat tak markah tersebut? Tidak tepat. Tidak tepat. Okey, ada dua fail uh, yang tidak seragam. Ya. Yeah. Uh, so dia akan boleh, itu kalau dari segi kemanusiaan pun akan menimbulkan uh, rasa tidak senang kan? Mm -hmm. Apa lagi kalau data-data yang penting. Betul. Okey. Seterusnya, ha uh, okey kita nak mengelakkan tiada isu ketekalan data timbullah, okey? Ataupun um, Uh, berulang di beberapa lokasi simpanan So bila dia berulang di beberapa lokasi simpanan pun Dia menyebabkan uh, Storan komputer tu bertambah lah kan mm -hmm. Jadi kita nak elakkan Okay kita lihat Isu-isu uh, ni uh, Ni sebenarnya tadi saya dah bagi contoh So saya skip lah Tapi Wan ni boleh faham? Faham cikgu Okay murid-murid boleh faham apa ketekanan data? Ha, yang penting anak murid cikgu yeah. kena faham Sebab mereka akan ambil hmm. subjek ni ha, <laughs> Maksudnya dia mesti seragam seragam ingat apa keyword dia seragam. seragam seragam ya seragam konsisten so sama juga kita a uh, okey kita teruskan dengan kelewahan data mm uh ke -huh. kelewahan data iaitu okey kita lihat kat sini iaitu a uh, pertindihan data dari yang berpunca dari salinan data berulang maksudnya berulang. ada data berulang okey ini 5 Nombor kad pengenalan mm -hmm. 5434 5434 5434. Aha. So kita nak elakkan benda ni. So kita nak satu saja maklumat yang sama. So ini yeah. pertinggihan yang berulang ni kita panggil kelewahan data. Okey. Okey, so ini ialah apa yang akan berlaku ya eh, sekiranya kelewahan data ni tidak diatasi. Mm -hmm. Okay Okey, tu saya tayangkan saja boleh. Boleh. Ha, ini ialah refleksi saja. Eh. Okey. Ha, kita boleh bayangkanlah kalau pertindahan data, okay, antaranya apa yang berlaku, lebihan sumber simpanan. Macam saya cakap, restoran bertambah, uh -huh. okay, memakan banyak masa, data boleh jadi korab dan dat pangkalan data itu sendiri tidak efisien. Tidak efisien. Hmm. Okay, so saya skip kepada soalan. Soalan. Okey, ah, tiba masa ah. untuk tanya semua atas talian. Kita dah bagi penerangan. So kita harapkan murid-murid bersedia eh dengan soalan. Mm -hmm. Okey, kita bacakan soalan satu. Data yang baik diperlukan untuk hasilkan maklumat yang tepat dan bermakna. Ciri-ciri data yang disimpan okey, mesti memenuhi kualiti eh mm -hmm. yang telah ditetapkan. Berikut ialah nombor pendaftaran murid dalam satu sistem pemprosesan fail. So soalannya berdasarkan bahan rangsangan ni, apakah kesilapan kualiti data yang berlaku pada rajah di atas? Apa kesilapannya? Wah ni macam dah nampak dah kesilapan di mana kat situ. Hmm. Tapi kita nak dengar jawapan daripada anak murid cikgu lah. Ya, Okey. Okay. Siapa nak cuba? Najah uh, nak cuba? Najah. Ya. Yeah. Berikan jawapan untuk soalan satu ini. Kesilapan. Jawapan integriti data. Okey, integriti data. Uh. Okey, apa sebab kamu kata integriti data? Uh. Kat mana salahnya tu, Najah? Hmm. Sebab ada dua nombor pendaftaran yang sama walaupun nama dia berbeza. Ya, yeah. betul. Okey, betul ya Wani? Betul. So Wani boleh nampak tak? Okey, so ini ya. Eh. 1, 2, 3, 20, 20, 20. 1, 2, 3, 20, 20. Okey, menggunakan nombor pendaftaran yang sama tapi orangnya berbeza. Berbeza. So, jawapannya integriti data. data. So, okay. dekat sini ha, ada jawapan dia ya. Uh -huh. Okey, soalan 2B. Okey, daripada bahan rangsangan ini, okey. Okey, apakah masalah uh, kualiti data yang terdapat pada bahan rangsangan ini? Okey. Uh, Dini nak cuba Dini. Ha ah, belum lagi dengar suara Dini. Cuba Dini. Ah okay. uh, jawapan dia kelewahan data. Okey, kelewahan data. Okey betul. Okey. Yang mana satu tu kelewahan data Dini? Aha. Nombor KP. Yang mana? Baris ke berapa tu? Nombor KP? Nombor KP. Okey, nombor KP. Uh, apa yang lewa okey baris yang ni dan pertama dan ini. terakhir okey dia berulang ah uh -huh. uh, keyword dia dia berulang okey so ini yeah. ialah kelewahan data betul okey okay. bagus. bagus Dini uh, maksudnya Dini pun dia faham uh, faham ya Bonnie okay. yeah. okey seterusnya soalan tiga dasarkan bahan rangsangan ini uh, nyatakan jenis kualiti data yang terlibat justifikasi Aa, dan bagi cadangan untuk mengatasi masalah tersebut. Mm -hmm. Okey. saya nampak gambar yang bawah je ni. Jadi yang bawah sekarang ni is, boleh saya panggil is. Okey, is. Jawab dulu soalan okay. tu. Hmm. Untuk jawab jawapan untuk soalan tiga ni. Mhm. Mm Inequality -hmm. dia adalah kelewahan data, data apa tu is kelewahan data kelewahan data ya jawapan Aha. is okey betul cikgu boleh uh, kita tanya dulu sebab apa dia bagi jawapan kelewahan data sebab kat sini dia ada kawan lain nak bantu is mm -mm. Tak okay, apa kita faham mungkin bantul bantul dia ya. perlu berfikir setu. So ha, Okey, cikgu okay, mungkin okay, boleh bagi. Okey, dalam pangkalan data kita tak uh, kita perlukan uh, kalau dekat sini kita melihat nama guru merujuk kepada ID guru. Uh -huh. uh, so dalam pangkalan data kita nak elakkan situasi seperti ini. So jadi, uh, ini sepatutnya kita uh, buat satu lagi jadual baru yang itu kita namakan dia jadual guru. Jadual. Hmm, uh -huh. Ya. Yeah. So, ini ialah kelewahan data jugalah. Uh -huh. So, cara terbaik untuk atasi ialah lakukan penormalan. Hmm. Cara untuk mengatasi itu boleh diaplikasikan untuk kelewahan data saja Untuk uh, macam untuk data kesemua yang lain? Untuk semua tiga-tiga yang tadi tu. Oh, boleh juga. Ha, kita okay. lakukan proses penormalan uh -huh. untuk atasi masalah ni lah. Cuma pada hari ini kita tak akan belajar penormalan. Mungkin pada sesi berikutnya kita akan belajar penormalan. Ha, so, jadi... Murid-murid, tunggu. Ha, jangan lupa cikgu yang akan mengajar tajuk penerbangan lain pula. Ya. Yeah. Okey, so ini jawapan dia. Mm -hmm. Okey, kita tengok soalan empat. Berdasarkan rajah yang diberi, kualiti data yang terlibat. Okey, jenis kualiti data yang terlibat. Apakah ini jawapannya? Saya siapa nampak. nak cuba? Intan di bawah. Intan. Okey, cikgu pilih Intan. Silakan ha, Intan. Saya pilih gambar siapa yang single di bawah. <laughs> Okey. Apa kualiti hmm. tu? Dari tiga tu, kualiti yang mana satu? Hmm. Berikan satu mintaan. Yeah. Ketekalan data. Ketekalan data. Okey. So, hmm. kita tengok. Ha. Jawapan dia kalau ketekalan data, dia melibatkan dua jadual. Hmm. Okey. Cuma dekat sini jawapan dia ialah integriti data. data. Hmm. Kenapa integriti data? Sebab dia di bawah integriti domain. Uh -huh. So kalau saya boleh pergi balik dekat nota kita yang pasal integriti domain tadi. Uh -huh. Oops, ha, ni ya. So integriti domain, atribut data dan jadual mesti betul berdasarkan satu domain masalah. Uh -huh. Okay, dia mesti betul berdasarkan domain masalah. So kita pergi balik soalan. Okay. Oh, uh, okay. Dah ada jawapan tadi. Okey, kalau kita lihat kat sini domain ini gaji. Okey, tapi datanya ialah 120 ABC. Ha ha. Ah, ha, so <laughs> ni data jenis apa ni? Shima. Integer. Sepatutnya eh, integer. Ada integer. ABC tu? Ah, ni string. Okey, ni data jenis string atau text. So dia Aha. kalau gaji ni Wan ni, dia sepatutnya nombor. Ah ha, ini bukan nombor kan makni. Ya. Ha, sebab tu dia integriti data dia tak ada. Okey okay. so dia di bawah integriti domain. Okey, boleh kita sambung lagi? Boleh cikgu. Okey, soalan kelima nyatakan jenis kualiti data bagi bahan rangsangan ni. Ha, naja di bawah. Okey naja. Um, yo pendek integriti data Okey, integriti data. Sebab apa? Aha. Sebab, um, Andi tak ada nilai. Tak ada nilai dekat sini kan? Dekat nombor uh -uh. pekerja. Yeah, tak boleh ya, uh, Wani. Uh -huh. Dia ialah uh, nombor pekerja ni kalau dalam uh, jadual ni ada tanda KP tu maksudnya dia ialah kunci primer. Mm -hmm. so dia mesti diisi dia tak boleh bernilai null null itu maksudnya tiada nilai mm -hmm. mesti diisi so dekat sini jawapannya ialah betul eh integriti data tapi di bawah integriti entity sebab mm -hmm. kalau kita flashback balik pengertian tadi dia ada bagi tahu bahawa atrib- dia mesti sekurang-kurangnya satu atribut mempunyai a uh, uh, unik nilai yang unik okey yeah. okay. so kita okay. bukalah nota <laughs> tadi ya okey ha ni soalan 6 Okey, Cikgu. Sebelum kita teruskan soalan ke-6, uh -huh. kita nak berehat seketika lah. Sebab tadi Najah dah jawab sampai soalan 5. Okay. Kita nak tunggu siapa pula yang nak boleh berobot jawab soalan 6 ni. Tapi anda di rumah yeah. jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini dalam Ratu Sukses SPM 2021. Okay. Didik TV KPM Didik TV KPM Bertemu kembali dalam Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Wani Carey. Ah, dan kita. sekarang ini kita dah sampai ke segmen yang terakhir. Kita nak teruskan dengan soalan kita untuk hari ini. Okay. Silakan Cikgu. Okey. Uh, tadi kita berhenti pada soalan ke-6. So kita akan teruskan uh, dengan uh, melihat bahan rangsangan yang diberi ini. Okey. Apakah dia jenis kualiti data yang terlibat dan berikan justifikasi anda? So tadi kita dah ada masa rehat kawan ni. Ya. Yeah. So mungkin Dini dah bersedia. Apa ke jawapannya Dini? Mm -hmm. Silakan Dini. dia integriti rujukan. Okey, sebab justifikasi jawapan Pe kamu? Pekerja nombor 4 tu dia tak ada jawab jawatan. Ah, bagi nombor empat ni satu dia tak ada jabatan. Ya. Yeah. Okey, kemudian tadi kan wani ni kita wani ni ada sebut tally tu kan one. Uh -huh. ni. Uh, saya kan ada kata yang ketekalan data ah uh, oh, sorry, uh, integriti data di bawah rujukan ni dia mesti me, mempunyai uh, hubungan dengan dua jadual sama. Yeah. Okey, dekat sini ada P0 ada satu P03. dekat sini tak ada P03. Uh -huh. Okey. Dan uh, pada jawapan dekat uh, pekerja empat ni, seperti yang Dini cakap tadi, tak ada jabatan. Uh, jabatan dia bernilai kosong lah. Mm -hmm. okay, so tak ada, dia tak boleh nak link kat sini Betul. nanti dengan jadual ni. Okey. So, rujuk integriti data di bawah integriti rujukan. Ya. Yeah. Okey. So, murid-murid okay. kena ingat kalau di bawah integriti data, ada tiga integriti yang murid-murid kena tahu. Mm hmm. Okey. So, ini bahagian uh, subtopik satu dah selesai, Bani. Okey. Kita nak teruskan seterusnya subtopik yang kedua iaitu membezakan model-model pangkalan data. Mm hmm. So, model pangkalan data ada empat. Okay, kita ada hierarki, rangkaian, hubungan dan berorientasi ke objek. So murid dia mesti mengetahui setiap perbezaan ini. Ah okey, so kita tengoklah kata kunci dia untuk kita tahu perbezaan. Okey. Kita lihat ini ialah model hierarki. Uh -huh. Ah kalau buka buku teks ya. Ah ni buku teks sains komputer adalah bahan rujukan utama. Aha. Ah, jadi murid bacalah dari kulit ke kulit. <laughs> Okey so yeah. muka surat 04. Uh -huh. Okey ini model hierarki. Okey macam mana kita nak tahu uh, perbezaan setiap model? Kita tengok model hierarki ni rekod data disimpan dalam bentuk pokok. Okey uh -huh. kalau kita lihat bentuk pokok eh, ni. Yeah. Okey setiap rekod ada anak. Okey. Dan satu rekod induk. Uh -huh. Okey. Uh, sorry saya baca kan. setiap rekod anak ada satu rekod induk uh, tapi uh, satu rekod induk boleh ada banyak anak mm -hmm. uh, so kita tengok kat sini a uh, nama sekolah ni okey dia ada banyak anak kelas-kelas kelas ini banyak anak ya yeah. a uh, tapi uh, okey tapi ada satu anak dia ada satu induk je mm -hmm. uh, so itu kita panggilkan dia uh, model hierarki uh, baik okey kita tengok pula yang seterusnya. Model rangkaian. Okay. So model rangkaian pula. Okay. Dia membaiki model hierarki tadi ni. Uh -huh. Okay. Kemudian dalam model ni. Okay. Uh, cuma dalam model ni kalau kita tengok ya. Rekod anak boleh ada beberapa induk. Ataupun dia boleh ada kat sini. Rekod anak ni dia boleh ada uh, kalau dekat atasnya dia ada, boleh ada banyak-banyak lah. Ya. Yeah. Uh, macam tu hubungan entiti dia hubungan banyak ke banyak banyak ke banyak ha, itu kita panggil model rangkaian dan ini adalah model hubungan ah ha, model hubungan ni yang murid akan belajar ya dalam uh, silibus mm -hmm. okey so ha, kena tahulah apa dia okey dia mudah dibina dan diurus ha, dia sesuai dengan keadaan dunia kita dunia sebenar mm -hmm. okey ha, nak tahu perbezaan dia, rekod disusun dalam bentuk jadual ke okay, ada lajur ni lajur dan baris, baris. ha okey so murid-murid ha, cuba kenal pasti tiga model dah tu apa keyword dia mhm mm ha, mungkin boleh pilih kan okey model yang seterusnya iaitu model berorientasi ke objek so ini ialah kaedah baru yang ni okey ah yeah. ha, dia menyimpan takrifan kelas objek dan hubungan okey digunakan untuk pangkalan data yang memiliki hubungan yang kompleks mhm mm ha, okey antara objek objek Walau bagaimanapun, ha, data ni yang terbaiklah antara model-model lain. Ya. Yeah. Ha cuma dalam syllabus kita tak akan pergi detail model uh, objek ni. Tapi kalau murid-murid nak teruskan pengajian ke universiti, ha mungkin mereka akan belajar. Ya. Yeah. Okey. So, kita pergi soalan ketujuh. Okey, mari. Nak tanya siapa ah, ni cikgu? Kita nak tahu. Okay, saya pilih sama juga yang ni yang bawah. Okey. Is. Is. Okey, dari uh, model ini, okey, x dan y Okay, apakah model X dan apakah model Y? cuba kenal pasti uh, saya katakan tadi keyword dia. Keyword. kalau model X apa dia keyword dia? Okay, is silakan cuba. Yang model X tu itu adalah model hierarki. Ah, ha, hierarki. Ah. Ada tak keyword yang awak kenal pasti? Sebab situ dia ada tulis mempunyai, mempunyai satu induk sahaja. Ha, satu induk. Kemudian ada lagi struktur pokok. Struktur eh. pokok. Ah, ha, itu dah hati Okay, betul. Bagus. Ya? Sebab bagi tumpuan. Okay, model Y pula. Okay. Uh, is jawab juga lah Is. Apakah model Sebab Y itu? Sebab Is dah besar dah tu dalam slide itu. <laughs> model Y. Ada keyword dia tak yang awak dapat kenal pasti? Cuba tengok. Okey, ni kita nampak satu ada banyak ni. Ha. Satu ke satu, satu ke banyak. <laughs> Apa okay. agak-agak? Hmm. nak bantu. Uh. nak cikgu tunjuk? Hubungannya. Hubungan. hubungan. Data hubungan. Okey. Jenis hubungan. Okey, ada tulis hubungan. Dan kemudian warna ni ada kat yeah. sini eh. Ya. Uh, di data disusun dalam jadual terdiri daripada baris dan laju. Baris dan laju. Ha, tadi baru kita sebut. So ini jenis model apa? Model apa is? Ulang balik. Ha, ini ada tadi ni. Ha, model dat pangkalan data hubungan. Yeah. Okey betul. Okey kita teruskan yang ni. Boleh cikgu. Soalan 8. Okey, data dan hubungan okey dikelolakan dalam jadual. Ah ha, tu ada dah situ keyword dia. Mhm. Mm okey, Q dalam struktur pokok, R. Okey, ada tak apa yang kat sini? Menyimpan tarifan kelas objek prestasi carian terbaik. So, mm -hmm. apakah P, Q dan R? Intent. Model apa P untuk P? P? P. Model hubungan. Ya, Intan? Model hubungan data hubungan model pangkalan data hubungan okey q okey q ha ini senang ni pangkalan data hierarki hierarki okey kita tengok ada pokok ini ada hubungan okey apa kata r r ialah model pangkalan data berorientasikan objek ah berorientasikan objek ada peta objek pastu ada prestasi carian yang terbaik so jawapan ni betul ni Betul. Hmm. Wow, hebat ha. Inta dapat jawab semua. Okey. Ha okey nampaknya murid-murid ni dah bersedia eh untuk yeah. masuk ke tajuk pangkalan data seterusnya. Aha. So ini jawapan dia. So tepat semuanya. So, so kita ada masa tak lagi pula ni. Ah itulah cikgu nampaknya masa mencemburui kita. Okay. Memang kalau boleh nak sambung kita dah sambung dah cikgu. Mm -hmm. Tapi rata-rata cikgu dah terangkan sampai subtopik yang kedua yeah, dan saya pasti semua pelajar di atas talian semua macam mana setakat ni faham tak apa yang cikgu masih tajar? Okey kalau faham tunjuk thumbs up depan kamera macam awal-awal tadi dengan penuh semangatnya. Mm. Okey bagus okay. cikgu. Jadi a uh, Wani harap mereka dapat mengambil segala input yang diberikan dan sekarang ini kita nak minta cikgu untuk membuat sedikit rumusan yang ringkas mm -hmm. untuk mereka yang sedang menonton di luar sana. Okey uh, untuk uh, semua murid-murid so tadi kita telah pun uh, membuat perbincangan ataupun mengadakan perbincangan uh, bersama-sama a uh, iaitu berkaitan pakalan data hubungan. So uh, saya cuba rumuskan apa yang telah murid-murid belajar hari ini eh. Ya. Yang pertama murid-murid mesti tahu kepentingan kualiti data yang disebutkan tadi iaitu yang pertama iaitu uh, integriti data kemudian dalam integriti data dia ada tiga lagi jenis integriti iaitu integriti entiti integriti domain dan integriti rujukan kemudian murid-murid kena tahu apa dia ketekalan data kemudian kena tahu apa itu kelewahan data dan kepentingannya okey selain boleh uh, Mengenal pasti setiap kualiti uh, data yang disebutkan. Mm -hmm. Kemudian, uh, tadi kita dah pun belajar secara ringkas keyword-keyword yang penting untuk membezakan uh, empat model pangkalan data, iaitu uh, pangkalan data hierarki, pangkalan data, uh, apa tu, saya pun dah tersasul ni. Kita ada okay. orientasi objek. Ah, betul ni. Oh, orang ni pun boleh ambil. Ah, saya dah ingat dah. Okey. Kemudian model pangkalan data hubungan dan model pangkalan data rangkaian. Yeah. Okey. Awal-awal cikgu pun dah ter, ter, tersusun sebetulnya. Faham cikgu. Okey. Kemudian uh, nasihat saya. okey, uh, Untuk tajuk pangkalan data ni. Sebab, sebab untuk persediaan kertas kerja projek. So, saya mengharapkan murid-murid uh, bersedia dan rasa seronok beri tumpuan dengan Uh, guru di kelas ataupun semasa di PDPR lah. Sekarang ni kita situasi pandemik ni kita PDPR yeah. bagi tumpuan kerana uh, tajuk pangkalan data ni uh, mungkin akan diuji pada tahun ni. Uh -huh. ha, okay. Mungkin akan diuji pada SPM 2021 yeah. uh, dan selalunya memang akan uji lah. Uh -huh. okay. Cuma dalam bentuk soalan apa kita tak tahu. Kemudian uh, kalau untuk murid tingkatan 4 yang mengikuti uh, tajuk ini, uh, mungkin uh, selepas ini kita akan Masuk kepada tajuk uh, mengenai Pasti entiti, atribut hubungan Kekadinalan ini iaitu ERD Kemudian kita akan belajar tajuk penumalan Tajuk ini sangat penting Dan untuk murid kuasai Sebab dia melibatkan kerja projek uh, Ataupun kertas 2 SPM 2021 Ini uh, yeah. untuk uh, saya kongsi Kalau mungkin ada yang tak tahu Kertas 2 uh, SPM 2021 Dia bukan tunggu uh, masa mereka Di tahun do, uh, di tingkatan lima ya. Uh -huh. dia bermula di tingkatan empat. Ya, dari ha, awal lagi. Ya, kalau macam murid yang tingkatan lima sekarang, tahun lepas dia orang dah buat kertas kerja projek. Ya. Ha, jadi sebab tu tajuk ni sangat penting. Betul. Okay, sangat penting. Okey, baik. Jadi nampaknya kita dah belajar banyak perkara dengan Cikgu Masyita hari ini. Terima kasih sekali lagi Wan kepada Cikgu Masyita, Binti Abdul Moin dan selaku pegawai perkhidmatan pendidikan dan juga empat orang pelajar dari SMK Aminuddin Baki Kuala Lumpur. Kita ada Shin Mahan, Nur Intan Syuhada, Najah Safwa dan Izidin dan seorang anak murid dari SMK Kamuting Bakti Perak. Kita ada Nur Dini Bantrisha. Terima kasih banyak kami ucapkan dan semoga berjaya memperoleh markah yang cuba Melong untuk subjek sains komputer ini. Kan, Hanya dalam ratu sukses SPM 2021 dari saya, Wani Keri. Bye bye. Didik TV KPM. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera kepada semua calon SPM 2021. Semoga terus tabah menghadapi cabaran pengajaran dan pembelajaran dalam tempoh pandemik ini. Walau bagaimanapun, jangan berputus asa, cekalkan hati dan terus berusaha untuk mendapatkan kejayaan. Jadikanlah pandemik ini sebagai satu motivasi dalam mengejar kejayaan anda. Guru-guru sentiasa membantu bila-bila masa anda memerlukan. Selamat maju jaya saya ucapkan untuk calon-calon SPM 2021. Hi everyone, I'm Saisha's mom here. My best wishes to all SPM 2021 candidates. I know it has been a challenging year, especially for your batch. It's not easy to learn online, but I believe that you still can achieve what you want by being consistent, work really hard, and of course your teachers are out there to help you all the time. Good luck everyone!